silakan. Terima kasih Tuan Sri yang dipertua. Terima kasih atas peluang untuk saya menyampaikan pandangan berkenaan belanjawan persekutuan 2026. Saya berdiri di dewan yang mulia ini sebagai wakil rakyat dari Kelang. Sebuah kawasan yang kaya dengan sejarah, kepelbagaian budaya dan semangat komuniti yang luar biasa. Belanjawan 2026 ini bukan sekadar angka dan peruntukan, tetapi cerminan harapan rakyat untuk masa depan yang lebih sejahtera, adil dan mampan, saya menyambut baik pendekatan belanjawan 2026 yang menekankan reformasi ekonomi, keadilan sosial dan pembangunan terangkup. Usaha untuk menaikkan seling potensi negara dan menaikkan lantai taraf hidup rakyat adalah langkah yang tepat dalam menghadapi ketidaktentuan global. Sehubungan so itu saya ingin menyentuh. Secara khusus beberapa unsur penting dalam belanjawan 2026 yang saya berpendapat adalah tunjang kepada kesejahteraan rakyat dan masa depan negara. Tan Sri yang dipertua walaupun banyak yang baik biar saya sentuh yang sensitif dulu. Mitra ataupun misteri. Sebab dananya memang misteri Tan Sri. Saya ingin menyentuh isu yang amat dekat di hati masyarakat India iaitu pelaksanaan dan pengurusan dana di bawah Mitra sebelum ini bantuan laptop yang disalurkan kepada pelajar adalah dalam bentuk peranti terpakai yang nyata tidak memenuhi keperluan pembelajaran masa kini. Saya telah mengangkat isu ini secara konsisten dan hasilnya saya melalui media masa sebanyak 3,000 unit laptop baru akan disalurkan. Ini adalah satu pencapaian. Namun ia juga menunjukkan bahawa pelaksanaan awal program tersebut tidak dirancang dengan teliti dan tidak mengambil kira maruah serta keperluan sebenar penerima. Lebih membimbangkan program latihan kejuruteraan helikopter yang turut dibiayahi di bawah mitra menunjukkan kemasukan dan pelaksanaan latihan yang tidak konsisten. Walaupun bayaran penuh telah dibuat sejak 2023, hanya sebahagian kecil Pelatih menerima latihan yang dijanjikan. Keadaan ini menimbulkan keraguan serius terhadap ketelusan dan kemungkinan penyalahgunaan dana kerajaan. Sehingga hari ini pengagihan dana mitra masih tidak jelas. Saya telah menulis dan bertanya berulang kali kepada Kementerian, namun tiada jawapan konkret. Kami dimaklumkan bahawa hanya sebanyak 62. 28 juta iaitu 62.3% daripada 100 juta yang disediakan untuk tahun ini telah digunakan setakat 15 Oktober 2025 sehingga kini pihak awam tidak menerima mana-mana pecahan yang spesifik terhadap perbelanjaan ini bukan sahaja itu saya juga difahamkan bahawa sebanyak RM500,000 peruntukan mitra dibelanja untuk bakul makanan sempena perayaan Arif Dipawali. Saya sebagai ahli parlimen Kelang tidak terima satu bakul makanan pun untuk diagihkan di kawasan saya. Saya tak tahu kawasan Kapar, Tapar ke... dan kawasan Jerutong ada terima saya tak tahulah. Tak ada Itulah tak ada. Ilek. Ile juga Kapar pun tak ada dia kata. Saudari so, sebelah. Pengerusi saya... yang dipertua minta laluan. Ya, boleh. Ah, pers yang dipertua kebetulannya Mitra ni ditubuhkan pada tahun 2009. Atas nasihat jawatankuasa kabinet India, pembangunan India... ...di mana saya bersama-sama mantan-mantan menteri India... ...telah menganggutuinya. Kita tubuhkan uh, SIDIC, uh, Social Economic Development... Uh, ...Indian Community, SIDIC... Uh, ...dengan niat untuk membangunkan modal insan masyarakat India... ...dan kini ditukar nama sebagai MITRA. Dan saya ucapkan terima kasih kepada pihak MITRA... atas sumbangan bakul makanan dan uh, komputer kepada masyarakat India. Ha, tetapi itu bukan niat kita tubuhkan mitra. Saya minta pandangan daripada Kelang. Apabila kita tubuhkan mitra, ha, memberi bakul makanan dan laptop, itu adalah kebajikan. Bantuan kebajikan dan pembangunan bola lisan, walaupun nampak sama, tetapi di antara dua darjat. Sepatutnya bantuan makanan, uh, ha, laptop dan semua terlibatkan kebajikan, patutnya daripada Jabatan Kebajikan ataupun Kementerian Pendidikan, bukan daripada mitra. Mitra hanya sepatutnya fokuskan pembangunan modal insan masyarakat India. Maka saya minta pandangan daripada yang berhormat. Terima kasih yang berhormat. Uh, Tapa sebenarnya saya memang berpendapat sama dengan yang berhormat. Saya juga hanya tanya tadi yang bakul makanan ini siapakah sebenarnya manfaat melalui rancangan sebegini. Keseluruhan masyarakat India atau hanya segelintir kumpulan yang berkuasa. Sebab saya diberitahu di kawasan batu Bukan oleh ahli parlimen yang menerima. Yang disumbang dan diagihkan oleh seorang melalui seorang parti politik. Kalau begini keadaannya, saya tak tahulah entah ke mana kita pergi. Setiap kali persoalan rasional sebegini dibangkit di Dewan Yang Mulia ini, suara masyarakat yang paling miskin di negara kita sering dicaci, tidak diendah dan dibuat bahan lawak pula. Adakah masyarakat India tidak berhak untuk menjaga maruah dan kebajikannya? Perjalanan saya sendiri dalam politik ini bukan mudah. Sebab ramai suka menyatakan perjalanan politik mereka. Saya telah mengarungi pelbagai demonstrasi. Masuk lokap keluar berpuluh kali. Masuk penjara pun lama juga. Pernah lalu menyuarakan nasib masyarakat. Hal ini sebab saya bersuara untuk kebajikan kaum India pendapat saya ditolak ke tepi untuk menjaga kepentingan politik pihak-pihak tertentu -pihak sebab saya menyatakan perkara ini sebab apabila saya menjadi penasihat dalam mitra saya dikeluarkan dan saya difahamkan ada tiga lagi YB daripada dewan ini menjadi penasihat dalam mitra juga kini pandangan mereka tidak diendahkan kerajaan memperuntukkan 81 bilion ringgit sebagai perbelanjaan pembangunan dalam belanjawan ini kalau 100 juta mitra, ia hanya 0.12% dalam perbelanjaan pembangunan. Dalam jumlah kecil ini pun terdapat pelbagai ketirisan dan agenda-agenda tersembunyi. Mitra ini semakin hari hanya menjadi suatu halat untuk membuat retorik politik dan menjaga kepentingan individu-individu tertentu tanpa berusaha terhadap tujuan sebenarnya. Walaupun ia tidak adil untuk memperuntukkan hasil cukai semua masyarakat hanya untuk pembangunan suatu kaum. Namun, kerajaan hari ini sudah pun menjadikan sebagai suatu budaya yang itu pun dibuat secara tidak hadil di mana kebajikan sesuatu kaum diberi lebih kepentingan daripada yang lain. Masyarakat India kini menjadi mangsa terhadap politik murahan yang kita sendiri lawan pada zaman dahulu. Bukan lagi divide and rule. Saya percaya ia sudah menjadi divide and destroy suara-suara yang menyuarakan nasib masyarakat India. Tanseri yang dipertua, saya ingin mengangkat satu lagi isu yang jarang dibincangkan secara terbuka. Iaitu penggunaan aset cukai, eksersai ke atas alkohol atau sinteks. Baru-baru ini apabila isu penggunaan alkohol menjadi angat, kita melihat kenaikan bendarah cukai eksersais. Ini menumbulkan persoalan. Adakah hasil cukai ini digunakan secara adil untuk pembangunan institusi bukan Islam? Saya mencadangkan agar sebahagian besar hasil kutipan cukai ke atas alkohol atau syarikat perjudian ini disalurkan kepada pembangunan sekolah jenis kebangsaan dan rumah ibadah bukan Islam. Ini bukan soal agama, tetapi soal keadilan fiskal. Komuniti bukan Islam menjumbang secara besar-besaran kepada hasil cukai ini dan mereka berhak menikmati manfaat daripada sumbangan tersebut. Selain itu, saya juga ingin membangkitkan isu yang sering membelengku perusahaan kecil dan sederhana, PKS, di negara kita. Iaitu kelewatan dalam pemulangan lebihan bayaran cukai oleh lembaga asil dalam negeri. Terdapat kes di mana syarikat terpaksa menunggu sehingga lima tahun untuk mendapatkan semula wang mereka. Keadaan ini bukan saja membebankan Malah menjejaskan imej kerajaan aliran tunai dan kelangsungan operasi perniagaan terutamanya dalam kalangan usahawan kecil yang bergelut untuk bertahan. Saya harap Kementerian Kewangan mengadakan reformasi sistem percukaian di mana lebihan cukai dibayar boleh ditolak terus daripada cukai tahun berikutnya tanpa perlu menunggu proses bayaran balik yang panjang dan tidak menentu. Sistem percukaian yang cekap, adil dan mesra perniagaan bukan saja akan mengurangkan beban pentadbiran kepada syarikat, tetapi juga meningkatkan keyakinan pelabur dan usahawan terhadap kecekapan kerajaan. Jika kita benar-benar mahu merangsang pertumbuhan ekonomi dan memperkasa sektor PKS, maka reformasi dalam sistem percukaian adalah satu keperluan yang tidak boleh ditangguhkan lagi. Tan Sri Yang Dipertua saya ingin menyentuh isu yang sering kali diketepikan tetapi amat penting bagi komuniti pelbagai agama di negara kita iaitu peruntukan kepada rumah ibadat bukan Islam. Dalam belanjawan 2026, kerajaan memperuntukkan sebanyak RM50 juta kepada Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan untuk meneruskan inisiatif penyelenggaraan rumah ibadat bukan Islam. Namun saya ingin bertanya secara terbuka di dewan yang mulia ini, berapa jumlah sebenarnya yang telah dibelanjakan? Dan adakah keseluruhannya peruntukan ini digunakan sepenuhnya untuk tujuan yang dimaksudkan? Sehingga hari ini saya sebagai ahli parlimen Kelang telah menulis berkali-kali kepada kementerian untuk mendapatkan maklumat terperinci mengenai jumlah sebenar rumah ibadat bukan Islam yang telah menerima peruntukan. Senarai penerima di kawasan Kelang, status permohonan yang telah dikemukakan oleh pihak rumah ibadat di kawasan saya. Namun tiada jawapan konkret dan atau jelas yang diberikan. Ketulusan dalam pengagihan dana ini amat penting. Bukan saja untuk memastikan keadilan, tetapi juga untuk membina keyakinan rakyat terhadap sistem penyampaian kerajaan kita. Tidak boleh terus membiarkan keadaan di mana. Rumah Ibrah bukan Islam tidak tahu sama ada mereka layak telah dipertimbangkan atau telah ditolak tanpa penjelasan. Saya menyeru agar KPKT mewujudkan laporan tahunan yang boleh diakses oleh semua ahli parlimen. Menyerahkan semula permohonan kelulusan dan penerima mengikut kawasan. Kelang adalah antara kawasan yang aktif dan padat dengan rumah ibadat berbagai agama. Dan rakyat berhak tahu sama ada mereka turut menerima manfaat daripada peruntukan ini. Tan Sri yang dipertua, peruntukan sebanyak 66.2 bilion untuk Kementerian Pendidikan adalah satu komitmen yang besar. Namun saya ingin bertanya sejauh manakah peruntukan ini benar-benar menyentuh keperluan akar umbi, khususnya di kawasan seperti Kelang. Di Kelang kita melihat keperluan mendesak untuk menaik taraf sekolah awam, terutamanya SJKC dan AJKD yang sering kali terpinggir dari segi infrastruktur dan kemudahan asas. Saya juga ingin tahu berapa banyak daripada peruntukan ini yang akan disalurkan kepada pendidikan teknikal dan vocational yang semakin penting dalam membina tenaga kerja masa depan. Saya juga ingin bertanya kepada kementerian, adakah pelan pelaksanaan yang telus telah disediakan untuk memastikan sekolah-sekolah ini menerima manfaat secara langsung? Adakah laporan tahunan akan diterbitkan untuk menunjukkan agihan sebenar mengikut negeri dan kawasan parlimen? Selain itu, isu disiplin di sekolah kini menjadi perbincangan hangat di seluruh negara. Sebagai wakil rakyat dan sebagai seorang yang prihatin terhadap masa depan generasi muda, saya menyokong keputusan untuk mengembalikan penggunaan rotan di sekolah dengan syarat ia dilaksanakan secara berhemah, berperaturan dan di bawah pemantauan yang jelas. Kita perlu percaya kepada guru-guru kita untuk mendidik dan mendisiplinkan anak-anak dengan penuh tanggungjawab tanpa alat dan kuasa yang sewajarnya guru sukar untuk membentuk sahsia pelajar. Baik, ahli parlimen, ibu bapa dan masyarakat arus berdiri bersama para pendidik dalam usaha membina generasi yang berdisiplin dan berakhlak bersedia untuk menghadapi cabaran masa depan. Tan Sri Yang Pertua, saya menyambut baik langkah kerajaan untuk memperkukuh bantuan pendidikan melalui PTPTN. Dalam Belanjawan 2026, sebanyak 120 juta telah diperuntukkan untuk memberikan pendidikan percuma kepada 5,800 pelajar miskin. Dan RM90 juta lagi untuk pengecualian bayaran balik kepada 6,000 graduan kelas pertama daripada keluarga B40 dan M40. Ini adalah satu langkah yang positif dan patut dipuji kerana ia menunjukkan komitmen kerajaan untuk membantu golongan yang paling memerlukan. Namun pendidikan percuma sahaja tidak mencukupi untuk menyelesaikan masalah yang lebih besar. Ia mungkin satu permulaan yang baik. Tetapi akses kepada khusus pilihan di institusi pengajian tinggi awam yang adil masih menjadi cabaran utama. Ramai pelajar yang layak terpaksa memilih institusi swasta kerana khusus yang diminati tidak ditawarkan atau tempat terlalu terhad di IPTA. Ini menyebabkan ibu bapa menanggung kos tinggi. Malah ada yang terpaksa menjual harta benda demi masa depan anak-anak mereka. Maka saya menyeru agar dasar kemasukan ke IPT dikaji semula agar lebih inklusif dan responsif terhadap minat serta potensi pelajar supaya tiada anak Malaysia yang tercicir hanya kerana sistem yang tidak fleksibel. Isu ini di pendidikan tinggi bukan saja sekadar kewangan tetapi penawaran khusus yang terhad, kuota yang tidak telus dan pengurusan pelajar yang tak cukup efisien. Kerajaan juga harus mengambil kira terhadap langkah untuk memberi pengecualian cukai secara sepenuhnya kepada ibu bapa yang mengantar anak-anaknya ke IPTS kerana tidak menerima penempatan di IPTA akibat ketidak efisiensi pengurusan kemasukan yang sering kita dengar. Pelajar-pelajar ini ke IPTS bukan sebab tidak cukup kelayakan tetapi sebab kerajaan tidak berkapasiti untuk menyediakan peluang yang seadilnya. Dato' yang dipertua, saya ingin membawa perhatian kepada Dewan Yang Mulia ini bahawa walaupun perbelanjaan 2020 ini memperlihatkan perancangan yang menyeluruh dan komitmen terhadap pembangunan negara, saya ingin menyuarakan satu kelemahan yang masih ketara dalam pelaksanaan dasar kerajaan. Khususnya di bawah Jabatan Perdana Menteri, Peranan ahli parlimen masih belum dimartabatkan sepenuhnya. Banyak program dan inisiatif dilaksanakan dengan penglibatan yang sangat minimum. Malah ada yang langsung tidak melibatkan wakil rakyat yang dipilih secara sah oleh rakyat. Ini menyuarkan, menyukarkan kami untuk memimpin dan mewakili rakyat dengan berkesan kerana kami Bomat, tidak dimaklumkan minit, atau dilibatkan dalam masa proses perancangan dan pelaksanaan. Apabila ahli parlimen dimaklum dan dilibatkan secara aktif, ia bukan saja meningkatkan keberkesanan dasar, tetapi juga memperkukuh hubungan antara kerajaan dan rakyat. Ahli parlimen perlu menjadi pengantara yang aktif dan berwibawa. Dan untuk itu kerajaan mesti memperbaiki kelemahan komunikasi dalam agar setiap inisiatif dapat disampaikan dengan lebih berkesan dan diterima dengan penuh keyakinan. Datuk yang dipertua, belanjawan ini bukan sekadar dokumen kewangan, ia adalah janji kepada rakyat. Namun janji itu hanya bermakna jika dilaksanakan dengan kejujuran, ketulusan dan keberanian untuk berubah. Kita sebagai wakil rakyat bukan sekadar pemerhati tetapi pemegang amanah suara rakyat. Maka marilah kita bersama-sama menjadikan belanjawan ini bukan hanya berjaya di atas kertas tetapi benar-benar dirasahi di setiap kampung, bandar, pelusuk negara. Dengan semangat madani, biarlah kita bukan sekadar membina negara tetapi membina harapan. Bukan sekadar mengurus angka tetapi mengangkat martabat rakyat. Demi Malaysia yang lebih adil, lebih bersatu dan lebih meruah. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Kelang. <tuh>